去年开始，每个月都会一起做环保，彼此嘘寒问暖，其乐融融。啊，kalau di rumah tidur saja tengok TV saja, tapi kalau datang sini okey lah. Saya pun happy juga, boleh buat kerja semua.Saya ada pinggang sakit, kaki urat sakit, ada kencing manis semua. Kita ingat kita sakit lagi sakit, kita duduk kerja lagi exercise lah, sakit pun boleh hilang, betul tak? Kita duduk rumah pun sakit juga. Tapi siapa nak bagi kita makan? Kita buat macam kerja sikit exercise kan? Itu macam buka banyak jam, 2 jam macam itu saja, buat macam exercise saja. Jika kita ada ini kan, kita boleh bersama, kita boleh macam berani, dan kita boleh juga bertanya mereka, macam seperti pengajian, kita boleh bertanya mereka keadaan mereka, macam mana, dan juga memberi mereka kesempatan untuk melakukan kebersihan. Jadi mereka melakukan环保过后，他们可以坐下来，可以谈天，吃东西。支持这项活动，南湾广场公寓居民协会主席提供场地。最主要环保也是在保护地球，也是说我们要怎样珍惜我们得来不易的东西，不要这样轻易就把它浪费掉。施比受更有福，照顾户们身体力行做环保，为地球无私付出。大爱新闻马佩珍、彭敬贤，马来西亚报道。用好厨艺广结善缘。